Apa hukum suami menyuruh isteri melakukan onani ke atas suami atas sebab tertentu yang menimpa isteri? Pulak dah. Haa, biarlah. Isteri tak boleh nak dijimak. Ada masalah lah. Bisu ke penguruh anda lah. Haa. Jadi suami suruh isteri guna tangan isteri. Faham? Nah, untuk memuaskan nafsu suami. Boleh tak? Tak imam? Boleh tak? Eh? Ngaji tak lagi? Ngaji tak lagi? Tak lagi apa jawab? Jangan jawab tak ngaji lagi. Nah, main boleh kok itu barang bangkong. Nah, jawabnya tidak ada ulama yang kata tak boleh. Boleh. Faham? Dengan syarat tangan isteri. Nampak? Yang tak boleh tangan suami. Isteri pergi jemur kain suami duduk seorang. Tak? Tu. Boleh kira tak bila? Nah, jadi tangan isteri boleh. Yang tak boleh dubur sahaja. Faham? Nah, dubur sahaja. Hak lain boleh berlaku isteri kita. Nah, boleh berlaku dalam dia haid ke uzur ke apa ke. Nah, boleh berlaku. Tangan isteri boleh, tiok dia boleh, tumik boleh, bokok celah lipat lutut boleh. Nah, pek dengan dagu boleh berlaku. Ha. Nah, boleh. Tangan suami dengan isteri pula boleh berlaku. Dubur saja tak boleh. Faham tak? Nah. Ha.